Saya nak beritahu Tuan Mahathir, tak payah sembanglah nak jaga Melayu. Kau pergi jaga Cina-Cina yang kau layan dekat atas kapal tu. Pergi jaga Tan Sri Arumugam dekat ladang apa ni, apa dipanggil tu, ranch kamu dekat Australia tu. Pergi jaga dia lah. Tak payah cerita pasal jaga Melayu. Tidak ada sekelumit pun di dalam hati kamu ni nak jaga orang Melayu. Sampaikan bila anggota bomba kita. Video-video bila mana Adib telah dipukul. Kemudian dah ada 4 orang yang sudah pun didakwa di mahkamah. Didakwa cubaan membunuh. Tiba-tiba bila Adib mati. Sepatutnya bila pihak polis meminta dengan AG supaya pindaan daripada Seksyen 307 kerana kesesaan ditukar menjadi cubaan membunuh, ditukar menjadi membunuh, tidak perlu buat inquest. Ni nak tanya dengan media, apa pasal nak buat inquest? Untuk apa? Untuk delay the case? Why? Kerana apa? Kita tahu kerana kamu diugut. Kamu diugut oleh Wathia Murthy, oleh beberapa pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan daripada kaum India kerana bimbang dapatan daripada apa yang dipanggil sebagai post-mortem report akan menyebabkan orang tahu bahawa kematian Adib berpunca daripada dipukul oleh beberapa orang termasuk 4 orang ini. Kita tahu ramai yang pukul Adib. Tetapi kalau dah ada 4 orang yang sudah pun didakwa di mahkamah kerana cubaan membunuh, tiba-tiba bila Adib meninggal dunia, sepatutnya 4 orang ini tidak ada masalah ditukar dia punya pendakwaan kepada membunuh, bukan cubaan lagi. Seksyen 302. Dan saya nak beritahu sehingga hari ini tidak ada mana-mana penjara, tidak ada mana-mana kes yang melibatkan 302 dan 39B Akta Dadah Berbahaya kita bagi peluang dijamin. Tak ada. Tak ada. Ini first time. First time kita dah tahu orang yang yang telah dituduh di mahkamah kerana cuba membunuh Adib. Dah tahu dah 4 orang ni siapa. 4 orang ni pula ada yang dibebaskan dengan jamin mulut, ada yang dibebaskan dengan jaminan polis. Tiba-tiba bila polis minta supaya ditukar, minta dengan AG. AG pula tu AG Bangang. AG yang tahu hanya kerja-kerja apa ni, dia peguam sivil. Dia tahu apa pasal jenayah. He knows nothing. Dah lah, bahasa Malaysia pun tak pandai. Jadi persoalan dia, yang bengap-bengap yang lain ni buat apa? Kita nak tahu kenapa diwujudkan inquest yang tak perlu. Kita dah tahu siapa yang membunuh. Dakwa je lah yang 4 orang ini. Kenapa? Ini bukan soal kalau 4 orang ini didapati membunuh Adib, maka akan berlaku rusuhan kaum di antara orang Islam dengan bukan Islam. No, we are not stupid. Kita tahu ini, kes ni berlaku kerana pertama, pemaju perumahan yang kita pun tahu bahawa anak dia Mirzan Mahathir ada kepentingan kerana syarikat ini telah dibeli oleh Ayala. Ayala ni Mirzan terlibat sama, sebuah syarikat daripada Filipina. Kita tahu. Tetapi persoalannya, jangan kerana kepentingan kamu, kepentingan anak kamu, kamu tidak mahu mengambil tindakan untuk meminda pertuduhan daripada 307 kepada 302. Kenapa ambil masa? Saya nak beritahu, kita bukan bodoh. Saya tahu bahawa tujuan dia tidak lain tidak bukan supaya 4 orang ini boleh melarikan diri seperti mana Syirul melarikan diri ke Australia. Kerana di sana, bila seseorang itu didakwa di mahkamah atas tuduhan membunuh, bila kita minta pihak Australia mengekstradisi Syirul, mereka tidak mahu mengekstradisi kerana ianya bercanggah dengan undang-undang negara mereka yang tidak membenarkan hukuman bunuh. Jadi saya nak beritahu, tindakan ini jelas menunjukkan kamu telah melindungi pembunuh Adib. Saya nak beritahu, Mahathir melindungi pembunuh Adib dan peguam negara iaitu Tommy Thomas juga melindungi pembunuh Adib. Maka pada 4 hari bulan 1 ini, saya pemantau Pertubuhan Pemantau Malaysia dan teman-teman daripada NGO, kami akan berhimpun jam 9 malam di Sogo
kita akan membuat laporan polis beramai-ramai, besar-besaran.